Okay, jom shopping dekat bearlockers.com. Nak beli apa ya? Oh ya, Soto Stoff SD310 RM310. Add to cart. Check out. Yay, dah sampai. Kita dapat barang ni. Buka. Daripada Bearlockers. Ada surat. Siap, ada card. Nanti baca. Seharunya. Soto. Semua lama sahaja pun. Jangan dekat minyak kot. Jangan marah kebakar dalam kemah. Tak payah tutup sini. Google lah. Dalam kotak ni ada dapur dia. Stiker Bearlockers. Kain lap. Kain lap. Bag dia. Oh, bag. Kita try masukkan bag dulu. Macam ni rupa dia. Kecil je. So nice. So cool. Ni tempat gas dia. Ni untuk adjust api. Sophisticated lah lu. Ni tempat lock dia. Sekarang kita try pasang gas. Starter dia bawah ni. Lepas tu dengan bunyi gas. Sudah datang. Stop, dengar. Nampak tak api dia? Tu bunyi dia. Okay, dia nampak dah api dia. Full blast. Kita try kecilkan dulu. Tak kata lah. Kita tak ramas air. Untuk pergi camping. Ini bunyi macam ni kita panggil dia macam dapur char kway teow. Dapur char kway teow ni. Sebab dia lightweight. Kalau nak boleh dapatkan kat sini. Kat Bearlockers.